Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi tis'atan wa tis'in asman, man ahsaha dakhala al-jannah. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya bagi Allah subhanahu wa ta'ala itu ada 99 nama. Man ahsaha dakhala al-jannah, barang siapa yang bilangnya dimasukkan ke dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala, insyaAllah. Amin. Kalau tak silap, Ana dah habis surah ni, Al-Qasas ni. Pasal last kali kita cerita pasal Qarun, lepas tu kita ada baca terus beberapa ayat sampai habis. InsyaAllah kita masuk surah yang baru, surah Al-Ankabut. Kita akan baca daripada ayat yang pertama sehingga ayat 14. Surah Al-Ankabut makiyatun wa ayatuha 69, mengandungi 69 ayat. Al-Ankabut dengan makna laba-laba, spider, bekas skorpion. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Allah Ta'ala sahaja yang maha mengetahui apa maknanya. Kita dah cerita banyak kali dan Ustaz Lian pun cerita banyak kali, mukadimah surah dia panggil Al-Ahruful Muqata'ah. Huruf-huruf yang terputus ini, Alif Lam Mim, Kaf Ha Ya Ain Sad, Kan Nun Qaf. Makna yang paling tepat, Allah Ta'ala sahaja yang maha mengetahui. InsyaAllah besok kita masuk syurga ramai-ramai, Allah akan cerita apa makna rahsia-rahsia yang Allah Ta'ala banyak lagi tak cerita ketika kita di atas muka bumi ini. Allah berfirman, Ahasiban nas ayutraku ayyakulu amanna wahum la yuftanun. Tuan-tuan, ayat ni saya baca lama dah, dan tuan-tuan pun mungkin dah lama juga baca ayat ni. Saya ingat dulu masa tahun 2000, mungkin 2007 lah gitu ya, saya baca ayat ni, saya mengajar satu surau. Terdetik dekat hati saya, Allah Ta'ala sebut, Ahasiban nasu ayutraku ayyakulu amanna wahum la yuftanun. Adakah manusia fikir, Ahasiban nas, adakah manusia itu boleh berfikir, boleh berkata dan dianggap, ayutraku, mereka ni ditinggalkan, ayyakulu amanna, dia boleh kata, saya beriman, saya beriman, saya beriman, wahum la yuftanun, sedangkan mereka tak diuji lagi. Saya baca lama ayat ni tuan-tuan, saya terfikir. Masa itulah, masa zaman saya baca tu, saya terfikir, tak ada ujian pun. Kan? Masa itulah, zaman saya baca tu, saya terfikir, tak ada ujian pun, okey je. Kan? Subhanallah. Kan? Kalau Allah Ta'ala dah sumpah dalam Al-Quran, Allah kata, aku akan buat, walanabluwannakum, aku akan uji, makna benda tu pasti berlaku. Bila Allah Ta'ala sebut benda dalam Al-Quran tuan-tuan, maknanya apa? Dia pasti berlaku dan sekarang dah berlaku benda ni. Allah uji kita nak tengok sejauh mana kau yakin dengan janji Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kau istiqamah dalam perjuangan Islam. Bukan senang. Allah sebut dalam Al-Quran, Ahasiban nas ayutraku ayakulu amanna. Adakah manusia itu menganggap, berkira-kira, dia boleh kata, saya berjuang, saya beriman, saya gitu, saya begini, wahum la yuftanun, sedangkan mereka tak diuji lagi. Qala asbabun nuzul, sebab turun ayat ini dikata, akhraja ibn abi hatim an syabi fi qawlihi alif lam mim ahasiban nasi ayutraku ayakulu amanna unzila fi unasin kanu bimakkata waqad aqarru bil islam fakataba ilayhim ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al madinati annahu la yaqbalu minkum hatta yuhajiru hatta tuhajiru fakharaju amidina ila al madinati fatabi'ahum al mushrikuna faradduhum fanazalat hadhihi al ayah.
Fakatabu ilaihim annahu qad nazala fikum kaza wa kaza faqalu nakhruj fa in ittaba'na ahadun qatalnahu fakharaju fa'atba'ahum al-mushrikuna faqataluhum faminhum man qutil wa minhum man najah fa'anzala Allahu ta'ala fihim thumma inna rabbaka lilladhina hajaru min ba'du ma futinu. Okey tuan-tuan, ini antara sababun nuzul ya. Saya baca satu lagi sababun nuzul ya. Wa akhraja an qatada taqala unzilat alif lam mim ahasiban nas fi unasin min ahli makata kharaju yuriduna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam famarida lahum. Sorry, tak nampak lah tulisan kecil sangat. Fa'arada lahum al-mushrikuna faraja'u fakataba ilayhim ikhwanuhum bima nazala fihim fakharaju faqatala faqutila man qutil wa khalasa man khalas fa'anfanadala Allahu al-Qur'an walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wa akhraja bin Sa'ad bin Abdullah bin Ubay bin Umair qala nazala fi Ammar bin Yasir idh kana yu'adhibu fillahi ahasiban nas. Ada tiga sababun nuzul ayat muqaddimah surah Al-Ankabut. Yang pertama, akhraja ibn Abi Hatim, Ibn Hatim mengeluarkan daripada Syabi radhiyallahu ta'ala anhu tentang sebab turun Allah Ta'ala berfirman alif lam mim ahasiban nasu ayutraku ayakulu amanna wahum la yuftanun. Unzilat fi unasin kanu bimakata. Diturunkan ayat ini kepada beberapa orang para sahabat Nabi yang ketika itu tinggal di Makkah. Qad aqarru bil Islam, dan mereka telah masuk Islam. Fakataba ilaihim ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam minal banin minal madinati annahu la yuqbal minkum hatta tuhajiru. Sahabat Nabi ni tuan-tuan, dia masuk Islam duduk dekat Mekah. Lalu kawan-kawan yang telah berhijrah ke Al-Madinatul Munawwarah tulis surat dekat diorang bahawasanya Allah Ta'ala tak terima keimanan korang sehinggalah korang berhijrah ke Al-Madinatul Munawwarah. Fakharaju amilina ila al-Madinah. Lalu sahabat-sahabat yang dekat Mekah ni dek kerana takut tak termasuk di kalangan orang beriman ni, mereka pun bersiap-siap untuk berhijrah ke Al-Madinatul Munawwarah. Bila diorang pergi hijrah, apa yang berlaku? Fatabi'ahumul musyrikun. Lalu mereka diekori oleh orang-orang musyrik, orang kafir follow diorang ni. Faradduhum. Lalu mereka ni ditangkap oleh orang kafir dan dikembalikan semula ke Mekah. Lalu Allah turunkan ayat ahasiban nasu ayutraku ayakulu amanna fahum la yuftanun. Adakah manusia tu fikir, dia kata dia beriman, dia berjuang, sedangkan Allah tak uji dia lagi? Maknanya dah beriman, dah berjuang, kita rasa kita berjuang dah kena uji dah. Tak. Ujian ni tuan-tuan, saya pun tak tahu, Allahu a'lam, dan Allah maha mengetahui. Hari ini ujiannya begini. Gerakan Islam menghadapi ujian yang seperti hari ini, yang tuan-tuan semua sedia maklum, dan saya pun malah nak sebut nama benda tu. Akan datang wallahu alam fi ilmillah subhanahu wa ta'ala, dalam ilmu Allahu alam. Cuma kita harap satu sahaja, ya muqallibal qulub sabit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Amin. Tu je. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Minta Allah tetapkan diri kita, iman kita dalam iman insya-Allah sampai kita mati insya-Allah. Amin. Dan semoga Allah menjadikan kita golongan yang terus istiqamah di dalam perjuangan Islam insya-Allah. Amin. Lalu tuan-tuan, sahabat Nabi yang beriman, yang berhijrah ke Madinah, ditangkap di tengah jalan dan dibawa pulang semula ke Makkah. Dalam riwayat yang sebut, faqalu nakhruj fa in taba'na ahadun qatalnahu. Ada riwayat lain kata, sahabat dia kata, apa kita keluar? Kalau ada orang kafir follow kita, kita akan lawan. Fa'atba'ahumul musyrikuna faqataluhum. Lalu ia sungguh tuan-tuan dalam pertengahan jalan tu bertemu dengan orang kafir. Lalu berlakulah pertempuran antara para sahabat dengan orang kafir ni. Faminhum man kutil wa minhum man najah.
ada di antara para sahabat yang telah gugur syahid dan ada yang berjaya menyelamatkan diri. Ibnu Qatadah meriwayatkan Allah menurunkan ayat ini, fi unasin min ahli Makkah kharaju yuriduna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, beberapa orang sahabat di kalangan orang Mekah yang berhijrah semata-mata untuk mendapatkan keredaan Allah, keredaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu kita dah cerita banyak kali kan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pesan kepada para sahabat muqaddimah hijrah Nabi. Nabi kata apa? Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yunkihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Nabi kata innama dalam bahasa Arab bagi adatu hasrin kafatun makfufatun, makna yang paling kuat. Kalau Allah kata innama, maknanya kuat. Dalam Quran kata apa? Innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama'u, sesungguhnya orang yang paling takut di kalangan hamba-hamba Allah ni, yang paling takut kepada Allah siapa dia? Al-ulama'u. Innama. Maka dalam hadis sebut apa? Innamal a'malu binniyati, sesungguhnya segala amalan kita ini dikira berdasarkan mahwa niyatuna au mahya niyatuna, apakah niat kita. Itu mukadimah para sahabat nak berhijrah. Nabi pesan awal-awal, maka Nabi kata apa? Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih. Kalau engkau berhijrah kerana Allah dan kerana rasulnya, fahijratuhu ila Allah wa rasulih, maka hijrah engkau akan mendapatkan keridaan Allah dan keridaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masuk dalam perjuangan Islam, apa tujuan kau masuk? Kalau kau masuk nak dapatkan keridaan Allah, insya-Allah kau akan dapat keridaan Allah. Masuk perjuangan Islam untuk apa? Menjambung sunnah perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kau akan dapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebaliknya, waliyazbillah, Nabi kata, wa man kanat hijratu lidunya yusibuha, kalau kau berhijrah kerana nak cari keuntungan dunia. Ada orang masuk PAS ni, dia kata apa? Pasal menyampah ke UMNO, dia kata. Niat dia masuk tu menyampah ke UMNO. Tak betul niat kau tu. Dia masuk dalam perjuangan Islam untuk apa? Untuk mendapatkan putrajaya. Tak betul niat kau tu. Sebab apa? Dah Nabi dah cakap dah tadi, innamal a'malu binniyati, sesungguhnya segala amalan dikira berdasarkan niat kau. Kita hari-hari semayang, kita hari-hari kata kepada Allah, kita kata apa? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, semata-mata untuk Allah. Jadi perjuangan Islam ni tuan-tuan, dia dah ada kaedah cara, silibus yang telah ditetapkan oleh Allah, muqarraratul lati marra 'alaiha Rasulullah wa rasulihi ajmain. Cara perjalanan Nabi Rasul dah Allah buat kaedah cara dia. Maka inilah jalan yang nak tak nak kita kena lalui. Ini realitinya. Tak boleh ikut kepala kita sendiri. Bila kita ikut kepala kita sendiri, rosak jemaah. Tak boleh. Tuan-tuan tengok kaedah yang dilalui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Allah Taala ceritakan dalam surah yang banyak? Nabi Allah Taala ungkit watlu alaihim watlu alaihim watlu alaihim. Allah Taala cerita kisah-kisah umat waktu dahulu. Perjuangan Nabi Ibrahim contoh. Perjuangan Nabi Nuh contoh. Perjuangan Nabi Musa contoh. Perjuangan Nabi Isa contoh. Para anbiya ar-rasul ajmain alaihi wassalatu wasalam, nak kabur kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, al-maslak allazi marata fihi, perjalanan yang kau lalui ini wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan perjalanan para nabi dan rasul yang terdahulu, bukan kau seorang lalu. Nabi rasul semua lalu perjalanan yang sama. Maka sudah tentu kita pada hari ini yang berjuang, yang nak ikut kaedah Nabi sallallahu alaihi wasallam, la budda, tak boleh tidak kena ikut track yang sama. Jangan ikut kaedah kita, tak jadi tuan-tuan, tak jadi. Sebab tu perjalanan Nabi Rasul jauh, panjang, sabar. Law kana aradan qariban wa safaran qasidan, Allah kata. Kalaulah perjalanan Islam itu mudah, dekat, asasik menang, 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 lattaba'u, niscaya ramai orang ikut engkau. Walakin, Quran kata walakin, Allah kata walakin,
Tetapi perjalanan Islam ini baudat, jauh dan susah. Allah kata macam tu tuan-tuan. Kita nak ubah perjalanan ini, mustahil kita boleh ubah. Mustahil kita boleh ubah. Takkan boleh ubah tuan-tuan. Tuan-tuan faham saya cerita ni? InsyaAllah faham ya. Saya bukan nak marah siapa-siapa. Saya mengantuk tuan-tuan sebenarnya. Bawa balik daripada mana tadi kini? Lama dekat KL tadi. Saya kalau mengantuk, gila mak salah saya tuan-tuan. Tapi mengantuk-mengantuk juga, geram-geram juga. Tak boleh. Kalau kita cuba nak ikut shortcut, nanti masuk gaung. Ikut kaedah. Quran dah letak sabar. Sabar. Wasbir nafsaka ma'alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal'ashi yuriduna wajhah wala ta'du 'ainaka 'anhum turidu zinatal hayati dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Allah kata wasbir nafsaka, wahai Muhammad, sabar, sabarkan diri engkau. Ma'alladhina yad'una rabbahum, bersama-sama dengan orang yang menyeru kepada Allah. Bil ghadati wal ashi, pada waktu siang dan pada waktu malam, 24 jam ingat pada Allah Ta'ala. Yuriduna wajhah, diorang buat kerja ni semata-mata nak mengharapkan keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semata-mata nak mengharapkan apa dia? Keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perjuangan yang kita lalui tak lain dan tak bukan li talabi mardatillahi, semata-mata nak mencari keredaan Allah. Tapi ada orang bersenda, ada orang cakap, tak apa kan Ustaz kan, biarpun kalah tak apa, yang penting dapat redha Allah. Kan kau Ustaz macam tu kan? Menganjing tuan-tuan. La hawla wa la quwata illa billah. Kau tak ingat masa kau raya pula, masa Ramadan baru ni, apa dia doa yang Nabi ajar SAW sepanjang-panjang Ramadan? Nabi ajar apa? Allahumma inna nas'aluka ridaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridak, ya Allah, aku mengharapkan keredaan kau ya Allah. Aku mengharapkan keredaan kau ya Allah. Tak guna kau berdoa 30 hari, tiba-tiba kau cakap macam tu. Menganjing. Tak apa Ustaz kan, biar kita kalah pun, yang penting Allah redha. Allahu Akbar. Hebat benar kita ni. Besar sangat kita ni. Apa ingat syurga tu kita punya apa? Kalau kita tuan-tuan tak dapat keredaan Allah, kau jangan berangan nak masuk syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan. Maka Allah Ta'ala, kaedah cara yang kita lalui tuan-tuan, kita terpaksa melalui perjalanan yang pernah dilalui oleh para Nabi dan Rasul alaihimussalatu wassalam. Cuma kita zaman sekarang agak ringan, tak macam orang dulu berat. Tapi tetap ada kaedahnya, ada caranya, ada jalannya. Kena lalu, kena sabar, kena istiqamah. Maka tuan-tuan, para sahabat Nabi radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in yang berhijrah ini, yang saya katakan tadi pada mukadimah, maka Nabi kata famankan hijratu lidunya yusibuha. Kalau kau berhijrah kerana nak cari dunia, kau nakkan pangkat, nakkan jawatan, kau nakkan glamour, awi muratin yunkihuha, ataupun kau nak cari perempuan, kau nak kahwin, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, engkau akan dapat apa yang kau nak. Kau dapat dunia, kau dapat perempuan, kau takkan dapat keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak kali dah kita ulang hadis. Nabi kata apa dia? Malil manil tamasa ridan nasi bi sakhatillahi wakalahu Allahu ila an-nas, wa manil tamasa ridallah bi sakhatin nas kafahu Allahu ma'unatan nas. Nabi pesan kepada kita semua, sesiapa yang mencari keredaan manusia, dia takut orang tak suka ke dia, dia takut hilang undi, dia takut rakan-rakan komponen yang lain tak sokong dia, dia dengar cakap manusia, dia dengar cakap manusia menyebabkan Allah murka, sanggup gadai akidah, perjuangan yang memang daripada dulu lama-lama kita menegakkan syariatullah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan puak-puak dal alipap, dal alipap ke alipara tu kata apa? Kalau nak putra jaya, lupakan hudud. Dia cakap macam tu berulang-ulang kali. Kita ni bukan jenis pekak badak. Kalau orang tu dah cakap berulang-ulang kali, kaedah kata apa? Al-amru iza takarrara taqarrara. Itu kaedahnya. Al-amru iza takarrara taqarrara. Benda kalau berulang-ulang, confirm. Itu maksudnya.
kalau diulang benda yang sama, dia cabar Islam, dia cabar. Kita nak ulur kepala lagi. La haula wala quwata illa billah. Maka tuan-tuan, Nabi kata apa? Man iltamasa ridwan nasi. Siapa mencari keredaan manusia? Bi sakhatillahi. Dengan sebab kau cari keredaan manusia, Allah murka kepada engkau. Wakalahu Allahu ilan nas. Allah akan serahkan kau jadi kepada manusia, kau akan jadi hamba kepada manusia. Na'udzubillah min zalik. Tunggu, tengok. Tengok nanti macam mana. Na'udzubillah min zalik. Sebaliknya, wa man iltamasa ridallah bi sakhatin nas. Barang siapa yang mencari keredaan Allah dengan sebab murkanya manusia, orang tak suka. Bila Tok Guru bersungguh nak bawa juga, nak bentang juga enactment syariah dekat parlimen, orang bantah, orang tak suka. Di kalangan orang yang bekas-bekas itulah nak cakapnya, kan? Di kalangan yang konon-kononnya berjuang Islam, yang tak berjuang Islam, kau jangan cakap. Tak setuju, macam-macam dia kata. Tapi Tok Guru nak mencari keredaan Allah. Maka Nabi kata, wa man iltamasa ridallahi, sesiapa mencari keredaan Allah, bisakhatin nas, menyebabkan manusia marah kepada unatan nas, Allah akan cukupkan segala-galanya bagi segala keperluan manusia. Allahu Akbar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Cukup tu aja. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam bila dihumbankan dalam api, nak masuk dalam api lagi beberapa second, malaikat Jibril kata apa? Ya Ibrahim, wahai Ibrahim, minta tolong dengan aku, aku akan tolong kau wahai Ibrahim. Yang offer tu siapa dia? Jibril, bukan DAP. Jibril offer kepada Nabi Ibrahim, wahai Ibrahim, minta tolong dengan aku, aku akan tolong kau. Apa kata Nabi Ibrahim? Amma anta falah. Kalau engkau yang nak beri tolongan, kalau engkau yang nak tolong, terima kasih banyak-banyak. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Cukuplah bagiku Allah sebaik-baik wakil. Ini anda nak sebut betapa level iman Nabi Ibrahim, subhanallah. Tapi kalau muka macam aku ni, malaikat turun, confirm kita kata tolonglah malaikat, tolongan. Saya nak khabar, setara malaikat Jibril pun Nabi Ibrahim tak heran. Tapi kita pada hari ini, tahulah tuan-tuan, minta maaf lah ya. Kadang-kadang bukan nak cakap, tapi berdasarkan amanah ilmu, kena cakap, kena cakap, kena explain. Ini akidah, ini akidah tuan-tuan. Dan antara disebutkan lagi dalam sababun nuzul ini, fakataba ilaihim ikhwanuhum bima nazala fihim fakharaju faqutila man kutil wa khalasa man khalas. Lalu tuan-tuan, diturunkan ayat ini dan sahabat-sahabat yang ada dekat Madinah hantar surat kepada kawan-kawan yang belum berhijrah ni, korang kena hijrah. Ya, kalau tidak, keimanan korang dibimbangi, diragui. Akhirnya orang pun berhijrah juga tuan-tuan. Bila berhijrah, orang kafir pun buat roblok. Berlakulah peperangan antara para sahabat ini dengan pokok-pokok kafir. Ada yang selamat, ada yang mati. Dan riwayat yang ketiga kata, disebab diturunkan ayat ini apabila Sayyiduna Ammar bin Yasir radhiyallahu ta'ala anhu dan keluarganya diazab, diseksa oleh puak-puak kafir musyrikin, maka Allah turunkan ayat alif lam mim ahasiban nasu ayutraku ayaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah manusia berkira-kira dia boleh kata dia beriman, dia beriman, dia beriman, sedangkan Allah tak uji lagi dia? Yakhtabirun bima yatabayyana da bima yatabayyana bihi haqiqata imanihim. Apa tujuan Allah uji kita? Untuk Allah melihat betul ke tidak engkau ni beriman pada aku, solid ke tidak, berapa peratus keimanan kau kepada aku, berapa peratus penyerahan kau kepada aku. Ada orang tak, dia kata saya beriman, saya bukan tak beriman, bukan, tapi kita, tapi jadi, tapi tu yang mahal tu, tapi kita ada strategi kan. Dia kata macam tu. Itulah manusia ni tuan-tuan. Dia berasa otak dia hebat benar. Dia berasa strategi dia hebat benar. Dia lupa pada Allah Subhanahu wa taala. Wasak kita na'uzubillah min zalik. Fa nadala fi jama'atin amanu fa adzauhumul musyrikun. Maka Allah kata walaqad fatanna alladhina min qablihim. Sesungguhnya kami telah menguji orang-orang yang sebelum daripada mereka. Orang-orang sebelum daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam telah diuji oleh Allah Subhanahu wa taala.
رواه البخاري عن خباب بن الأرد قال شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. الإمام بخاري meriwayatkan daripada Khabbab bin Al-Arad radhiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata, kami mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mutawassidu burdatan lahu fi zilil ka'bati faqulna. Masa itu Nabi sedang berbaring dan berbantalkan burdah, selendang Nabi, di tepi Kaabah. Lalu apa kata kami? Apa kami kata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ala tastansiru ya Rasulullah, ya Rasulullah, kenapa engkau tak berdoa kepada Allah supaya Allah bantu kita? Ini cerita ni tuan-tuan, mukadimah dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam di Makkah satu ketika dahulu. Mukadimah. Tapi mukadimah pun dah kena teruk. Maka Khabbab ni tak tahan. Kita semua sedia maklumkan Khabbab ni dia ada dia punya majikan dia. Majikan nama apa? Ummu Anmar. Ummu Anmar ni mana apa? Mak Rimau. Nama majikan budak brutal dah. Ibu Rimau. Tak tahulah dia beranakkan Rimau ke mak dia Rimau ke, aku tak tahu. Dia ni kerjanya belasah je Khabbab, seksa Khabbab Al-Arad radhiyallahu ta'ala anhu. Lalu Khabbab jumpa Nabi. Ya Rasulullah, kenapa engkau tak berdoa kepada Allah supaya Allah bantu kita? Ala tad'u lana? Doalah ya Rasulullah, tolonglah doakan supaya Allah beri kemenangan kepada kita. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, qad kana man qablakum yu'khadhu ar-rajul fayuhfaru lahu fil ard fayuj'alu fiha. Nabi berkata, ada pun orang terdahulu daripada kamu digali lubang baginya dan diletakkan lelaki ini di dalam lubang tersebut. Fayuta bil minshar fayuda ala ra'sihi fayuj'al aw fayaj'al nisfaini. Lelaki ini diletakkan dalam lubang tersebut dan dibawa gergaji dan digergaji kepalanya sampai terbelah dua. Wa yumashatu bi amshatil hadid maduna lahmi wa izamihi, dan disikat belakang mereka dengan sikat besi sehingga terkeluar isi belakang mereka. Fama yasrufu zalika an dinihi, begitu teruk ujian mereka, mereka tidak berganjak istiqamah di dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Tak berganjak tuan-tuan. Kita pada hari ini takut hilang undi. La haula wala quwata illa billah. Habis. Berlakulah apa yang berlaku. Wallahi, Nabi bersabda, wallahi demi Allah, la yutamanna hadzal amra hatta yasira ar-raqib min Sana'a ila hadra mautah la yakhafu illa Allah. Demi Allah, Allah akan sempurnakan urusan agama ini. Tuan-tuan, kita ni hamba Allah, alat Allah. Kalau kita tak buat kerja Islam, Allah akan buang kita, Allah akan gantikan kaum yang lain yang lebih bagus, yang lebih istiqamah, yang lebih ikhlas pada kita, tuan-tuan. Kita jangan perasan kita bagus. Saya yang mengajar, jangan perasan saya bagus. Lah. Tapi kita mengharap kepada Allah supaya Allah Ta'ala jaga iman kita semua, insya-Allah. Amin. Kalau kita ni buat kerja tak betul, hati kita lain tak yakin, tak yakin janji Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka Allah Ta'ala akan hapuskan kita. Allah akan bangkitkan kaum yang lain yang lagi bagus, yang lebih ikhlas akan meneruskan perjuangan Islam ini. Maka Allah, Nabi kata apa? Wallahi la yutamanna hadzal amra. Demi Allah, Allah akan menyempurnakan urusan agama ini. Hatta yasira raqib min Sana'a ila hadra mauta la yakhafu illa Allah. Sehinggalah akan ada orang yang bermusafir daripada Sana'a ke Hadramaut dekat Yaman sana. Maknanya zaman tu tuan-tuan, zaman yang dahsyat, fitnah, tidak ada keamanan. Tetapi bila sampai pada waktu nanti kemenangan Islam yang sebenar-benarnya, nak kabur amannya dunia masa itu, sehingga akan ada seorang yang bermusafir daripada Sana'a ke Hadramaut. Sana'a ke Hadramaut pada hari ini kalau naik bas lebih kurang 10 jam. Tuan-tuan pun dah saya ceritakan mana apa Hadramaut. Kan Sana'a, saya tak tahu mana apa. Sana'a daripada perbuatan. Sana'a mungkin ada nisbah kepada istilah-istilah dekat sana. Hadramaut dengan mana apa? Man hadarah mata. Siapa sampai, dia mati. Itu nama tempat tu tuan-tuan. Berisiko tinggi. Penyamun, binatang buas, kebuluran dan sebagainya. Nabi kata, bila Allah sempurnakan agama ini, akan ada orang yang bermusafir daripada Sana'a ke Hadramaut seorang diri
dia tidak takut kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Bila? Wallahu a'lam. Nabi tak sebut bila. Sahabat dengar hadis ni, istiqamah tuan-tuan. Istiqamah sahabat. Tuan-tuan, perjuangan Islam bukan puluhan tahun, ratusan tahun. Kalau tuan-tuan ingat lagi hadis Nabi SAW, apa Nabi kata? La tuftahanna al-Qustantiniyatu. Satu hari nanti akan ditawan kota Qustantiniyah, Istanbul di Turki. Maka tentera yang menawan kota tersebut, falani'mal jayshu jayshuhu walani'mal amiru zakal amir, atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tentera yang berjaya menawan Qustantiniyah itu sebaik-baik tentera, dan ketuanya sebaik-baik ketua. Nabi sebut tuan-tuan, dan Nabi meninggal sallallahu alaihi wasallam. Bilakah para sahabat mula berjuang berjihad untuk membebaskan kota Qustantiniyah? Kalau tak silap saya, di zaman pemerintahan Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu. Start zaman Muawiyah, sahabat veteran yang ikut pergi perang siapa dia? Sayyiduna Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu. Belayar dengan para sahabat, meredah samudera lautan untuk mendapatkan janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga akhirnya Sayyiduna Abu Ayyub Al-Ansari meninggal atas kapal tu, mati atas kapal. Sebelum dia meninggal, dia wasiat, dia kata apa? Kepada sahabat-sahabat semua, tanamkan jenazah aku di dalam kota Qustantiniyah untuk aku mendengar derapan kaki kuda para mujahidin yang berjuang berjihad fi sabilillah. Pergi perang, tak menang tuan-tuan. Kalah, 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 kalah. Bila berlaku kemenangan? Bila? Lebih kurang 800 tahun kemudian tuan-tuan. Di zaman siapa dia? Sultan Muhammad Al-Fatih. Muhammad Al-Fatih dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, bukan orang Arab, orang Turki, yang bahasanya bukan bahasa Arab, bahasa Turki. Tapi mereka ikut jalan kaedah yang diajar oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya diberikan kemenangan bila? 800 tahun kemudian. Jadi saya nak kata, nak sebut tuan-tuan, bukan senang berjuang Islam ni, susah. Kena sabar, kena kuatkan hati, istiqamah. Sebab tu penting datang kuliah ni, penting datang kuliah ni, belajar, mengaji, catat, tulis, faham. Jangan dengar masuk di kanan keluar di kiri, tak jadi. Ataupun kita dengar tapi kita kata tak betul, tak betul ni. Okey, kalau tak betul, kalau benda tu pendapat peribadi saya tuan-tuan, ahlan wasahlan. Kalau saya cakap ni berdasarkan peribadi saya, ahlan wasahlan. Tuan-tuan tak setuju, ahlan wasahlan, saya terima. Tapi kalau itu nas Al-Quran, itu nas hadis Nabi SAW, dan benda itu orang kata mujarrab. Mujarrab ni bukan nama ubat, ubat angin sapu kat lengah-lengah tu, minyak mujarab. Mujarab ni bahasa Arab. Mujarab, benda tu memang dah ditry, dah test, yang dah memang berlaku benda tu, berlaku benda ni. Akhirnya 800 tahun kemudian tuan-tuan, baru Allah berikan kemenangan di Qustantiniyah. Sahabat Nabi terus istiqamah di dalam perjuangan Islam, tak berganjak, tak berganjak tuan-tuan. Itu bukan senang, kena banyak bersabar. Maka Allah kata apa? Walaqad fatanna alladhina min qablihim. Tengok dalam ni Quran, tuan-tuan yang ada Quran tu tengok. Tengok eh. Saya nak sebut grammar yang penting untuk kita faham. Walaqad. Al-waw sini dalam bahasa Arab wawul qasam, dengan mana waw? Lam. Lamul qasam. Disumpah lagi wallahi. Mana kalau bahasa kita kata ada dua kali sumpah. Wallahi, wallahi. Lepas tu dia letak qad. Qad mana apa? Tahqiq, dengan makna apa? Sesungguhnya. Kalau kita terjemah lagi bahasa mudah, Allah bersumpah sampai tiga kali, wallahi, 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 walaqad, dalaqad, fatanna. Diletakkan fi'lun, fi'lu madin, fi'lu mad. Kalau kita belajar bahasa Arab, qad kalau masuk dekat fi'l madi, li tahqiq, makna apa? Confirm berlaku. Kalau qad masuk dekat fi'lu mudhari', fi'l mudhari' ni fi'l yang Allah, tuan-tuan faham tak aku cerita apa ni? Sakit buruk dah pula ni. Fi'l mudhari ni tuan-tuan, bukan fi'l madi lah ceritanya. Amni aku sekolah tak tinggi lah. Allah, lemah betul. Apa YB? Orang putih panggil apa? Madi yang telah berlalu, perbuatan yang telah berlalu. Apa?
Bus stand. Oh, ingatkan bus stop. Bus stand. Okey, yang sedang berlaku apa dia? Present. Present tense. Okey, dalam kaedah bahasa Arab, kalau qad masuk dekat verb fa'il yang berbentuk apa? Past tense yang telah berlalu, maknanya apa? Litahqiq, confirm berlaku. Tapi kalau dia masuk dekat fa'il mudhari', yang dikata apa tadi? Yang sedang berlaku apa benda tu? Present tense. Oh, sorry lah, I beg your pardon lah. Present tense itu maknanya litaqlil, mungkin berlaku, mungkin tak berlaku. Itu kaedah bahasa Arab. Dan Allah guna benda tu dalam Al-Quran. Sebab tu tuan-tuan, saya beriman, tuan-tuan beriman, tuan-tuan baca, walaqad fatannal ladzina min qablihim. Allah Taala tak kata laqad yaftununna. Yaftunna kalau mudhari' lain, dia punya bentuk huruf, bentuk verb dia lain. Ini madhi, maknanya demi sesungguhnya aku telah uji orang dahulu. Maknanya apa? Kita akan diuji oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu bendanya. Kita akan diuji. Nak tak nak kena hadapilah benda ni. Kena sabar. Dan ujian tu berbagai-bagai bentuk. Saya cakap benda ni tuan-tuan, saya pun takut. Dan saya harap-harap Allah tetapkan iman saya dan tuan-tuan dalam perjuangan Islam, sehingga kita menghembuskan nafas yang terakhir dalam keadaan kita menyebut La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, insyaAllah. Amin. Walaqad fatanna alladhina min qablihim. Demi sesungguhnya, wallahi, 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 aku telah uji orang-orang yang telah terdahulu. Tengok eh, dalam kaedah bahasa Arab, bila ada al-qasam, dia ada jawabul qasam. Ah, masuk grammar lah pula ni ha. Dia, memang penting benda ni. Sebab tu, bila kita baca dalam keadaan ilmu alat kita cukup insyaAllah, bertambah keimanan kita kepada Allah, bertambah yakin kepada janji Allah Subhanahu wa taala. Walaqad fatanna allazina min qablihim. Maka Allah kata apa? Fala ya'lamannallahu allazina sadaqu. Sebelum saya terlupa, dekat fatanna ada, nampak tak ada nun, ada sabdu. Itu maknanya kuat sangat. Kalau contoh, kalau Allah kata walaqad fatana, tidak ada nun taukid, maknanya tak kuat. Ini ada nun taukid. Fatanna maknanya kuat. Kalau bahasa kita, sesungguhnya aku uji kamu. Jadi kalau baca tu biar emosi sikit, baru jadi. Ni tak, sesungguhnya aku uji orang dahulu. Baik, tak payah cerita. Kan? Tak jadi. Kita tidak hidup dengan Al-Quran. Laqad fatanna allazina min qablihim. Sesungguhnya aku telah menguji orang-orang sebelum daripada kamu. Fala ya'lamannallahu allazina sadaqu. Maka Allah Ta'ala akan mengetahui. Dan Allah telah mengetahui. Apa makna fala ya'lamanna? Kalau orang tak faham, dia kata Allah tak tahu ke ustaz? Orang ni munafik tak munafik, berjuang tak berjuang, Allah tak tahu ke? Allah tahu lama dah, fi lauhil mahfuz. Habis kenapa Allah kata macam ni? Untuk Allah zahirkan kepada masyarakat, untuk Allah tunjukkan siapa orangnya, siapa orangnya. Maka di zaman Nabi SAW ditunjukkan orang-orangnya. Siapa yang lari dalam perang Uhud? Siapa yang tarik daripada pasukan perang Badar? Siapa yang ketika Nabi SAW dan para sahabat gali khandak? Allahumma la aisha illa aishul akhirah, fawfilil ansari wal muhajirah, nahnu alladhina bayau muhammadan ala aljihadi ma baqina abadan, lawla anta mahtadayna wala tasaddaqna wala salayna, faanzil sakinatan alayna wa in aradu fitnatan abayna. Nabi dikepung di luar tuan-tuan oleh orang Quraisy, 10,000 bala tentera menghadapi musuh dalaman di kalangan Yahudi, Bani Quraizah dan Nudair, beribu orang. Di waktu yang sama ada musuh dalam lipatan di kalangan munafik, duduk dalam saf para mujahidin. Nabi dengan sahabat duduk dekat, orang panggil apa? Kalau bahasa kita cawangan-cawangan, itu bahasa kita hari ini, takut payah nak faham sangat. Jaga benteng Islam, sahuran min suhuril Islam. Jaga kubu Islam tu, jaga betul-betul. Nabi dan para sahabat jaga kubu tuan-tuan. Tengah-tengah jaga, datang puak-puak al-munafikun. Dia masuk, dia korek. Kan korek, korek, saya korek. Dalam korek-korek dia berkata apa? Kita ni sampai bila nak korek ni? Dulu Muhammad cakap macam bagus je. Muhammad kata apa? Kita akan menguasai istana Parsi dan Rom. Sekarang jangankan Rom dan Parsi, kita nak balik rumah pun kita takut.
Jadi puak-puak Yahudi, puak-puak munafik tuan-tuan, diorang dah buat kerjasama dengan Yahudi. Yahudi dah putuskan hubungan dengan Nabi SAW. Cerita panjang tuan-tuan. Dia masuk dalam saf para mujahidin. Dia kata macam tu, kau nak tunggu lagi dekat parit ni? Aku rasa tak lama kita. Kalau kau tunggu saja, jom balik lah. Ada di kalangan tentera Islam ni tuan-tuan, yang hati tak kuat, pelan-pelan keluar daripada parit khandak tuan-tuan. Keluar seorang demi seorang, seorang demi seorang, daripada lebih kurang 2,000 mujahidin tuan-tuan, tinggal ada ulama kata antara 7 hingga 900 orang sahaja. Allahu Akbar. Istiqamah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah takkan menyenyiakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi tengok keadaan ni tuan-tuan, teruk. Orang munafik mekuat dalam ni teruk, Nabi tengok. Maka pada malam yang ke-20, setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam dikepung, makanan tak ada, bantuan tak ada, orang lari keluar. Berdoa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma nasraka alladhi wa'atana, Allahumma nasraka alladhi wa'atana, ya Allah. Ya Allah, berikan bantuan yang kau janjikan kepada kami, ya Allah. Ya Allah, bantuan yang kau janjikan kepada kami, ya Allah. Maka dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala, pada malam doa Nabi SAW, berlaku satu perkara ajaib di dalam kem musuh. Apa yang berlaku tuan-tuan? Seorang musuh yang bernama Nu'aim bin Mas'ud, digerakkan hatinya oleh Allah, beriman kepada Allah pada malam itu, bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan akhirnya merancang strategi sehingga melingkupkan terus Al-Ahzab, puak-puak yang berhimpun untuk meranapkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takbir. Tuan-tuan, Allah Taala yang memegang hati manusia, bukan kita. Batu ana yakin, yakin, yakin. Insya-Allah kita semua yakin. In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Bila kamu tolong agama Allah, Allah pasti akan tolong agama kamu, Allah akan tolong kamu dan mengukuhkan pendirian kamu. Hidup kita ni jangan lari pada Al-Quran, hadis, siratu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bila kita nak lari kita baca sirah, kita akan takut. Fala ya'lamunallahu alladhina sadaqu. Allah akan tahu dan Allah Maha mengetahui. Tapi Allah sebut macam ini, ilma zuhurin, supaya orang nampak depan mata kepala siapa benar-benar berjuang. Itu benda ceritanya. Fala ya'lamunallahu alladhina sadaqu. Maka sesungguhnya Allah akan mengetahui siapa yang benar-benar fi imanihim ilma musyahadatin, pada keimanan mereka. Wala ya'lamannal kadhibin, dan Allah Taala akan mengetahui siapakah yang bohong dalam perjuangan Islam. Dan kita doakan kita semua istiqamah, dan kawan-kawan kita yang agak ragu-ragu, kita harap-harap supaya Allah kembalikan semula mereka dalam perjuangan Islam, insya-Allah. Amin. Am hasibal ladzina ya'maluna sayyiati an yasbiquna saa ma yahkumun. Adakah mereka berkira-kira, mereka menyangka, mereka melakukan maksiat? Na'udzubillah min zalik. Maksiat semua kita buat. Kita tak boleh kata siapa-siapa. Saya pun buat maksiat. Kulubani Adam, kulubani Adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Semua anak Adam ni buat dosa belaka, dan sebaik-baik orang yang buat dosa ialah orang yang paling banyak bertaubat. Maka Allah kata, adakah orang yang buat maksiat ini berkira-kira, ayasbiquna, mereka akan terlepas daripada kami? Ingat aku tak ingat perbuatan kau? Kau ingat aku tak ingat maksiat yang kau lakukan? Kalau kau bertaubat, settle masalah. Ingat aku tak ingat apa yang kau khianati, yang kau khianat pejuang-pejuang Islam? Aku tak ingat. Silap orang saya, silap orang. Saya ceramah kat satu tempat bawah ni tuan-tuan, saya lupa kat mana, kat area Subang. Kawan saya cerita, kita orang ni dulu ustaz menumpang satu bangunan bangunan pasti. Pak Subang kat mana sana eh. Dia kata, bila berlaku fitnah yang berada berlaku sekarang ni, kami diarahkan keluar. Sila cari bangunan lain. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kena cari bangunan lain, Syekh. Dulu ada satu bangunan yang memang boleh buat program kat situ. Bila berlaku fitnah pada hari ini, diarahkan cari bangunan lain. Kenapa jadi macam tu? Sebab tak yakin dengan perjuangan Islam. Tak yakin. Senang bahasa, tak yakin.
Kalau kau yakin dengan janji Allah Subhanahu wa taala, selesai masalah. Banyak kali dah saya sebut, dan saya kadang-kadang nak sebut banyak kali kan takut orang menyampah pula. Kan, apa dia maksiat zahir yang dilakukan oleh pemimpin ulama kita? Apa dia maksiat zahir yang mereka lakukan? Saya boleh tunjuk kalau ada. Tak ada. Habis tak ada, kenapa kita nak keluar pada jemaah Islam, pasal apa? Kalau ada maksiat batin, itu bainahu wa bainallah, antara dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah beri peringatan kepada kita semua, tuan-tuan. Am hasibal ladzina ya'maluna sayyi'at. Adakah orang-orang yang buat perkara maksiat mereka berkira-kira bahawasanya Allah melepaskan mereka? Sa'a ma yahkumun. Sejahat-jahat apa yang mereka sangkakan. Man kana yarju liqa Allah. Man kana yarju liqa Allah. Sesiapa yang berharap dia akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita nak bertemu Allah, tak ada cara lain kecuali dengan apa? Mencari mardatillah, keredaan Allah. Fa inna ajalallahi la'atin. Sesungguhnya ketentuan Allah akan datang kepadanya. Falyasta'id bihi. Maka bersiap sedialah menghadapinya. Wa huwas sami'ul 'alim. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi innallaha la ghaniyyun 'anil 'alamin. Dan barang siapa yang berjuang berjihad, jihad harbin aw nafsin, sama ada jihad peperangan ataupun jihad melawan hawa nafsu dirinya. Fa inna ma yujahidu li nafsihi. Sesungguhnya ai fa inna manfa'ata jihadihi lahu la lillahi. Tuan-tuan, benda yang kita buat, sembahyang, puasa, zakat, haji, mengaji, berjuang, bersedekah, infak, semua ni Allah kata untuk diri kau juga, bukan untuk aku, bukan untuk Allah. Kan, kita Allah tak ada benda. Fa inna ma yujahidu li nafsihi. Apa yang kau buat pada hari ini semua untuk engkau juga. Besok engkau mati dalam lubang kubur, kau akan jumpa amalan-amalan kau. Innallaha la ghaniyyun 'anil 'alamin. Kita pun banyak kali cerita, tuan-tuan, kalau ada inna, patut pada khabar dia ada lam, dipanggil lamul muzahlaqah li taukid, makna kuat. Innallaha ada lam, la ghaniyyun, makna teramat kuat. Sesungguhnya Allah teramat kaya daripada sekalian alam. Sebab tu Tok Guru dalam satu ucapan dia kata kan, bila orang anti sungguh dengan parti Islam ni, maka Tok Guru kata apa? Kita ada Allah Subhanahu wa taala. Cukup tu aja. Ana bila dia, bila Tok Guru kata Allah, bila ada Tok Guru kata kita ada Allah, yazdadu imanana, bertambah keimanan, bertambah keimanan rasanya. Kan orang kata kalau ibarat minyak dalam tank tu terus dia ha macam tu, metang riam gitu. Kan bila yang cakap tu seorang ulama yang berjuang daripada muda, yang berjuang daripada muda, tuan-tuan, untuk mendapatkan kerana Allah, berusaha menegakkan Islam di negara kita sampai umur dia hari ini, tuan-tuan. Bukan senang nak istiqamah, tuan-tuan. Ya, saya pun takut juga cakap benda macam ni, tapi gitulah. Saya tak nak, tak, saya tak berani nak na'udzubillah, tak nak tuduh. Dan benda yang kita sebut ini sifat zahir orang-orang munafik. Kalau kena, kena. Tak kena, alhamdulillah. Walladzina amanu wa amilu salihat lalu kafirana anhum sayyiatihim. Dan orang-orang yang beriman dan beramal dengan amalan yang salih, lalu kafirana anhum sayyiatihim, akan kami ampunkan dosa-dosa mereka. Ini pun ada makna taukid, ada lam nukaffiranna, ada nun taukid. Cuma beza kan, yang ini fi'ilnya fi'lun mudari'un, yang apa tadi, apa yang lawan past tense tadi apa? Present. Alah, aku sebut simple present tense sok mo lupalah. Kalau present ni makna tak pernah kuat, tuan-tuan. Tapi ada nun taukid tu kuat jugalah. Tapi kalau past tense maknanya memang betul-betul kuat. Walladzina amanu, dan orang-orang yang beriman, wa amilus salihat, dan beramal dengan amalan yang saleh, lanu kafiranna anhum sayiatihim, demi sesungguhnya akan kami ampunkan bagi mereka segala dosa-dosa mereka, walanajziyannahum,
walanajziyannahum. Past ten. Cuba tengok mana Melayu kata apa? Mana Melayu? Mana Melayu? Mana sekarang ke mana dah lepas? Lepas. Ah, tonton tengok eh. Lalu kafiranna present ten. Najziyanna past ten. Beza. Makna-makna kedua lagi kuat. Walanajziyanna, dan demi sesungguhnya akan kami balas sebaik-baik allazi kanu ya'malun, apa yang telah kamu lakukan. Jadi ini semua uslub cara Allah Ta'ala nak tarik manusia, nak bagi faham manusia. Sebab tu ilmu Quran ni, ilmu bahasa Arab ni ilmu yang susah tuan-tuan. Kalau kita tak belajar betul-betul, susah. Tapi kalau kita dah belajar, kita faham, subhanallah, tak adalah nikmat paling besar kecuali nikmat memahami Al-Quran. Tak cukup dengan faham, beramal. Itu nikmat yang paling besar. Tak cukup dengan beramal lagi, istiqamah. Paling besar tuan-tuan. Nak dapat istiqamah tu susah. Harap-harap Allah kurniakan kepada kita semua istiqamah insya-Allah. Amin. Sebab tu Al-Imam Nawawi bila ditanya, apakah karamah yang paling hebat sekali? Apa kata Imam Nawawi? Karamah paling hebat ialah istiqamah di dalam mentaati Allah Subhanahu wa taala. Walanajziyannahum, dan demi sesungguhnya ada lam, lamul qasam, ay wallahi lanajziyannahum, nun tauqid, kami akan balas bagi mereka ahsana, sebaik-baik allazi kanu ya'malun, apa yang telah mereka lakukan ketika di atas dunia dahulu. Okey, habis mukadimah tentang ayat ujian Allah Subhanahu wa taala kepada manusia. Tuan-tuan, kita dekat Malaysia diuji macam ni. Dekat Syria diuji dengan cara berperang. Siapa sangka Syria tu negara aman, negara yang subhanallah, rakyat lembut-lembut, ditarikan Allah berperang. Kita pun follow perang. Dah cantik dah perang sampai 2013. Mujahidin mara. Tentera Bashar berundur. Sekali Allah tak biarkan macam tu, Allah uji pula, timbulnya ISIS. La hawla wa la quwwata illa billah. Ha tu, tiba pula ISIS jadi fitnah. Kan? Tu, itu di Syria tuan-tuan, Allah uji macam tu. Dah elok dah berjuang tu, tiba-tiba Allah uji lagi. Kenapa Allah uji macam tu? Sebab Allah akan tengok siapakah yang betul-betul hatinya beriman pada aku betul-betul, yang ikhlas pada aku betul-betul, ikut kaedah cara yang diajarkan oleh para Nabi dan Rasul alaihi wasallam betul-betul. Eh, bukan senang. Kita dekat Malaysia, Allah uji dengan cara macam ni. Ini pun, aduh kan. Mula-mula tu sedih lah, mula-mula sedih. Tapi lama-lama tu tak berasa sedih sangat dah. Sebab saya yakin sangat Allah akan tolong. Allah janji, yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahim. Mereka cuba nak memadam cahaya Allah dengan mulut mereka. Wa ya'ballahi la ayutimma nurahu. Tetapi Allah enggan kecuali Allah akan sempurnakan cahayanya. Walau karihal kafirun. Sekalipun orang kafir tak suka, aku akan sempurnakan juga agama aku ni. Habis tuan-tuan mukadimah ayat ini. Nanti kita akan jumpa balik ayat tentang ujian Allah Subhanahu wa taala. Masuk ayat yang baru, Allah berfirman, وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا, dan kami telah wasiatkan kepada manusia terhadap ibu bapanya hendaklah berbuat baik. Waktu kita dululah kan, zaman-zaman kita lawan dengan UMNO, sekarang kita lawan macam-macam tuan-tuan. Dulu UMNO je, budak-budak muda ni yang semangat-semangat ditanya ke anak, ustaz macam mana ustaz, mak bapak saya UMNO ustaz, saya nak balik kampung ke tak nak, saya nak bagi duit raya ke tak nak, saya nak minta maaf ke, dah dia UMNO ustaz. Tu penting ngaji, kena belajar tu. Allah kata apa? Wawassaynal insana biwalidayhi husnan, kami mewasiatkan kepada manusia terhadap mak bapak buat baik. Apa jenis mak bapak? Hatta mak bapak kapi sekalipun. UMNO tak kapi lagi syekh. Oh Islam lagi. Kita tak tahulah iman dia dengan Allah Ta'ala tu bukan kerja kita. Hatta kalau si kafir pun, mak bapak tu kafirai ni, Allah suruh berbuat baik lagi dengan mereka berdua. Anak kepada Abdullah bin Ubay kan, nama apa? Abdullah. Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Salul. Dia punya benggang dekat bapak dia ni. Bapak dia, kau tahulah pokloh tu, kianat ke Nabi, buat macam-macam sabotaj ke Nabi SAW. Nabi ni sabar sampai tahap anak dia hilang sabar. Anak dia kata, ya Rasulullah, kalau kau nak
suruh orang bunuh bapa aku, biar aku sendiri bunuh bapa aku. Jangan kau izinkan orang lain bunuh. Sebab kalau orang lain bunuh bapa aku, nanti aku akan dendam dengan orang tu, biar aku sendiri bunuh bapa aku. Dalam perang Tabuk, kalau Tuan Zainab dan Nabi balik, Abdullah anak ni tunggu depan pintu kota Madinah atau dalam satu perang yang lain. Dia tunggu, mana bapa dia? Mana bapa dia? Sebab bapa dia cakap mulut sedap kat belakang, popek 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 depan Nabi, warak. Belakang soft-soft Nabi ni, belakang Nabi sembahyang, kau tahu. Allah, serban 8, 1, 2, 3, ambil kau kan, nak kabarnya. Kayu sugi 6, kat telinga 2, kabarnya penuh, kocek-kocek ni ha. Depan Nabi lain, belakang Nabi, kan? Wa iza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum. Wa iza laqul ladhina amanu. Wa iza laqul ladhina amanu qalu amanna. Kan? Puan munafik ni bila bertemu dengan orang beriman, para sahabat, dia kata apa? Qalu amanna. Eh, kita orang beriman, kita orang beriman. Tapi Allah kata, wa iza khalau ila syayatinihim. Tapi kalau mereka bersama dengan setan-setan mereka, Allah kata setan, Syekh. Allah tak kata manusia, Allah kata syaitan. Tuan-tuan, saya nak tanya, bila saya baca ayat ni, tuan-tuan ada berasa tak? Contoh-contohlah kan. Saya baca. Saya kata contoh eh. Wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna. Bila mereka bertemu dengan orang beriman, dia kata saya beriman, saya berjuang. Tetapi idza khalau ila syayatinihim, bila bertemu dengan setan-setan mereka, qalu inna ma'akum. Eh, aku join kau oranglah, aku dengan kau oranglah. Minta maaf eh. Kalau saya baca ayat ni, tiba-tiba tuan-tuan berasa, ustaz ni kata ke aku ke? Aku tak kata. Tapi kenapa kita berasa? Kenapa? Kalau kita berasa, maknanya apa? Fi qulubihim maradun. Ah, tu benda ni. Ada benda dalam hati kita rupanya. Lepas tu kena jaga-jaga. Kena jaga-jaga berjuang Islam ni. Tak boleh buat main. Quran sebut umum. Kalau benda ni khianat, kalau saya yang buat, akulah kena na'uzubillah min zalik. Na'uzubillah min zalik, na'uzubillah min zalik. Jangan rosakkan jemaah Islam. Tu je nak kamu. Tak puas hati seorang-seorang, okey. Tapi kalau kita merosakkan, tanggung risiko tuan-tuan. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Bila jumpa dengan setan-setan mereka, dia kata apa? Eh, kita orang join kau orang lah, kau jangan takut lah. Kita orang dengan orang beriman tu mustahzi'un, mempersenda-sendakan saja, buat main saja. Maka Allah kata apa? Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah akan persendakan mereka dan Allah akan terus sesatkan mereka di dalam kesesatan selama-lamanya. Na'uzubillah min zalik. Ini perangai munafikun, jahat yang amat sangat. Tuan-tuan, saya pernah cerita dulu, tuan-tuan, saya cerita kat tuan-tuan. Muqaddimah surah Baqarah, dua ayat cerita pasal sifat orang mukmin kan. Al-muttaqinan hudalil muttaqin. Apa al-muttaqin? Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudamir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ayatani faqat, dua ayat cerita pasal sifat orang mukmin. Siapa tu lah kata innal ladhina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatamallahu 'ala qulubihim wa 'ala sam'ihim wa 'ala absarihim shawah wa lahum 'adzabun 'azhim bima kanu ya'malun. Dua ayat saja pasal orang kafir. Lepas tu apa dia? Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhiri wa ma hum bimukminin. Allah kata ada di kalangan manusia, mayakulu, mereka yang berkata dengan mulut mereka, amanna billahi, kami beriman dengan hari akhirat. Allah kata apa? Wamahum bimukminin, sedangkan mereka tak beriman pun. Yukhadi'unallaha wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yashurun. Mereka cuba nak bohong Allah, cuba nak bohong orang-orang beriman, sedangkan mereka membohong diri mereka sendiri dan mereka pun tak sedar. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum azabun azimu bima kanu yaksibun. Panjang berapa ayat tuan-tuan? Daripada ayat 8 sampai ayat 16 tuan-tuan. Sifat orang munafik. Allah nak cakap kepada saya tuan-tuan semua, ini sifat munafik, kau jangan buat kerja ni. Nak kabur, berisiko. Saya tuan-tuan berisiko untuk menjadi orang munafik. Na'uzubillah min zalik.
jaga-jaga. Jangan. Kita biasa buat contoh kan, antara dua surah, Al-Kafirun dengan Al-Munafikun. Surah Al-Kafirun dengan Al-Munafikun, mana lagi panjang? Al-Kafirun banyak lagi. Itu pasal baca tak habis. La a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud wala ana a'biduna ma abatum wala antum a'biduna ma a'bud wala ana a'bud. Seminggu tak habis tu, dia panjang tu. Pendek je bang surah Al-Kafirun. Al-Munafikun idza ja'aka al-munafikuna qalu inna nashhad innaka rasul wallahu ya'lamu wallahu innahum lakathibun ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Allahu akbar. Susah tuan-tuan hidup ni, tapi nak selamat gini caranya. Sabar, istiqamah, ikut kaedah, jaga betul-betul hati kita. Maka tuan-tuan, masa saya ceritakan tadi, tadi orang muda-muda dulu kan bila semangat-semangat sampai tahap dia tak nak tegur mak pak dia pasal apa, amnu ada kata tak boleh syek, tak boleh, Allah tak bagi, kau kena buat baik. Balik pada cerita apa tadi, Abdullah bin Ubay tu kan, anak dia tunggu depan pintu kota Madinah, tentera Islam balik, semua masuk sampai bapak dia datang, dia kata abah tak boleh masuk Madinah. Pahal pula. Abah nak masuk pergi jumpa Nabi, minta maaf dengan Nabi. Kalau tak minta maaf, aku pancung kepala kau tak pasal. Alamak, terperanjat bapak dia kau tu. Abah kata, kau ajar kan, kurang ajar kan. Kurang ajar tak kurang ajar. Apa lagi kurang ajar? Depan bapak dia kau tu. Orang kenal belakang bapak dia, orang kenal belakang. Cop dah muka tu. Confirm, wajib berunah. Orang kenal dia. Lalas, kerana dia takut dekat dengan anak dia, terpaksa lah jumpa Nabi. Minta maaf. Minta maaf pun bukan ikhlas pun saya. Kan? Orang munafik dalam Quran kata apa? Kabur ke diorang jumpa Nabi, minta Nabi maafkan, istighfar apa? Ya istighfir lahum Rasulullah, supaya Nabi minta Allah, ya Allah ampunkan dia ni, ampunkan. Apa respon orang munafik? Lawau ru'usahum. Lawau ru'usahum. Tak payahlah, tak payah. Macamlah kita kebodoh sangat. Lawau ru'usahum wa ra'aitahum yasuddun wa hum mustakbirun. Sombong, sombong, sombong. Ini munafik tuan-tuan. Setara macam tu anak tu tuan-tuan punya bengkak dekat bapak dia. Bapak dia pula subhanallah. Maka Nabi kata, bila dia kata ke Nabi, ya Rasulullah, izinkan aku bunuh bapak aku. Apa kata Nabi? Ahsin ila walidika. Buat baik dekat bapak engkau. Jangan bunuh. Dia tetap bapak engkau. Perangai dia, dia dengan Allah. Kau sebagai anak wajib buat baik dengan bapak engkau. Itu kaedah Islam mengajar tuan-tuan ya. Maka Allah Ta'ala ajar kepada kita, dengan mak bapak kena taat, hormat. Illa fi maksiatillah. Kecuali kalau mak bapak tu ajak buat benda maksiat, tak boleh lah kan. Bapak ajak karaoke ke, tonggang ke, sokok ke, vape ke, contoh-contoh-contoh kan. Benda-benda maksiat jangan ikut. Allah kata wa in jahadaka, wa in jahadaka. Tapi kalau mereka berdua paksa engkau, mak bapak tu paksa, paksa apa dia? Litushrika bi, untuk mensyirikkan aku. Ma laysa laka bihi ilmun, yang kau tak tahu apa benda pun, yang kau tidak ada apa-apa ilmu pengetahuan, kau nak syirikkan aku. Fala tuti'huma, maka jangan taat kedua mak bapak tu. Ya. Maknanya kita mentaati mak bapak selagi mana tidak ada bercanggah dalam hukum syarak. Begitu juga masalah pemimpin negara, macam tu juga. Pemimpin negara wajib taat. Tapi kalau pemimpin negara ni ajak buat maksiat, haram kita taat. Jangan lupa ayat yang biasa kita baca dulu, wala tarkanu ilal ladzina zalamu. Sambung tuan-tuan. Fatamassakumun nar wala tarkanu. Jangan condong. Ar-ruk ar-ruknu, ulama tafsir kata condong tu condong apa? Al-muyul bil qalbi. Condong sokong dalam hati, bukan luar bang. Luar nampak, luar pun tak boleh, dalam pun tak boleh. Wala tarkanu ilal ladzina zalamu. Jangan kau condong kepada orang-orang yang zalim. Fatamassakumun naru, maka kau akan disambar api neraka Allah Subhanahu wa taala. Pemimpin hari ini letih guna cakap. Kan semua orang tahu belaka. Skandalnya, perangai, salah guna kuasa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duit kita punya jatuh menjunam, berdebok-debok ya tu tuan-tuan. Saya ni semalam dah demikian satu orang kat rumahan. Kita kan nak hantar bantuan ke Syria. Tiap-tiap 6 bulan kita nak hantar. Tuan-tuan dah kata,
kawan-kawan. Jadi diorang ni sekolah Muslim Care kat Syria tu, diorang bersungguh tau. Dia buat exam, bukan budak-budak je ada exam, guru pun kena ambil exam juga. Nak supaya dijaga kualiti guru-guru ni. Lepas tu anak kata, minta maaf lah, kemungkinan bantuan akan datang ni agak berkurangan. Anak kata, dia kata, leish. Ya Syekh Nazmi, kenapa? Anak kata, in hafadha ringgit. Ringgit, ringgit cakap Melayu lah. Man, duit ringgit dah jatuh sangat. Teruk sangat. Kam, dia kata, dolar wahid bisawi 4 ringgit wa 10 sen. Satu dolar samaan dengan 4 ringgit 10 sen. Dia kata apa? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Maknanya dia kata lira Turki lebih tinggi daripada ringgit Malaysia. Ha. Satu lira bersamaan dengan 1 ringgit 50 sen, tuan-tuan. Anak kata silap-silap gaya, korang pula kena kutip derma, hantar kat aku. Aku kata macam tu. Dia suka je. Selang beberapa hari, kawan anak daripada Istanbul, satu sekolah dengan anak, dia ada jaga anak-anak pelajar dekat Istanbul, ada mahad. Dia ni, dia tengah, dia kata, Nazmi, aku ni, anak ada cerita kat tuan-tuan itu, yang dia imam masjid tu kan, yang kena tangkap, kena belasah tu kan, Mustafa Bakran tu. Dia telefon nama tadi. Dia kata, boleh tolong tak, kau kan ada NGO kan, boleh tolong tak buat cari ilmu untuk sekolah kita orang, pasal sekolah ada hutang banyak, 100 ribu lira Turki. Kalau tak bayar nanti, ada naik interest lah, bunga lah, sebenda semua ni kan. Dia kata, aku bawa telefon kawan aku dekat UK. Ada kawan ada NGO dekat UK kan. Lepas tu aku fikir, siapa lagi aku nak call? Haa, Syed Nazmi, dia kata. Call aku. Anak kata, aku suka kan kawan. Tolong kau cekkan ni, demo untuk sekolah aku. Lepas tu anak kata gini. Ha, InsyaAllah aku tolong, tapi cuma satu lah aku nak cakap. Duit kita orang dah jatuh teruk. Dia tanya berapa? Anak kata, macam tadi tu lah. 4 ringgit 10 sen sama dengan 1 dolar. Masya Allah, tabarakallah. Kalau macam tu, terima kasihlah banyak-banyak. Dia kata, aku cek online je lah. Dia kata. Dia pula kesian aku, tuan-tuan. La ilaha illallah. Kan? Tapi itulah. Yang kaya tak berasa. Tapi senangnya, tuan-tuan. Yang kaya pun teruk juga, kena. Ana ada jumpa seorang hamba Allah ni. Dia ni banyaklah bantu mahat kami. Dia kata, dia ni rumah sewa banyak tau. Dia kata, ustaz, rumah sewa saya semua dah tak ada orang dah. Dia punya rumah sewa mahal. RM5,000, RM2,000, RM1,700 rumah sewa dia. Kau-kau punya. Anak kata, sejak bila ni? Dah 5 bulan dia kata. Dulu, kalau ada orang keluar, ada orang masuk. Ada orang keluar, ada orang masuk. Memang macam tu. Sekarang, orang keluar tak masuk-masuk dah, dia kata. Sebab apa? Dah ramai tak ada kerja. Betul ke tuan-tuan benda ni? Betul ke? Ke dia nipu je? Ha, betul. Dia kata syarikat dia tu, dia punya syarikat, kalau ikut ustaz memang tak mampu nak tampung. Kalau ikut memang nak buang. Ada satu syarikat tu, saya tak sebut nama, dia akan buang 2,000 pekerja, dia kata. Yang saya ni nak buang, tapi kesian. Kita hanya boleh kurangkan gaji sahaja, dia kata. Dia kata tak apalah. Wallahu yarzuku man yasha' biwari hisab. Ya, walaupun susah, senak, terik macam ni tuan-tuan, saya terkenang perkataan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kata apa? Kalaulah langit diperbuat daripada timah, mana keras berdengkung, hujan tak turun, keras berdengkung langit ni, dan bumi diperbuat daripada besi, tak ada pokok boleh tumbuh, keras berdengkung, aku takkan takut manusia dan binatang-binatang yang hidup atas bumi akan mati kebuluran. Sebab apa? Allah Ta'ala ada. Itu sampai setara macam tu perkataan Imam Syafi'i. Maknanya hujan tak turun, pokok pun tak keluar, nak makan datang apa? Maka Imam Syafi'i kata, aku tak takut, sebab yang memberi rezeki siapa dia? Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya. Nah, tapi kita cakap-cakap juga. Tapi hak zalim, hak bengong, hak bodoh tu kena lawan. Jangan buat warak belaka gitu. Wah, tak boleh, Syekh. Imam Syafi'i kata, man istaghdab wa lam yaghdab fa huwa himar. Siapa yang dibuat marah tapi tak marah, kau ni donki, tahu tak? Jadi tak ada perasaan. Kau tengok donki macam mana? Kau letaklah bebanan atas belakang dia. Bodoh gitu. Tak reti nak marah. Tapi nak marah-marah pun, kena ada ilmu, kena ada batas, kena ada. Supaya kita tak jadi melampau. Kan takut marah-marah, jadi macam Bangkok. Na'udzubillah min zalik, tuan-tuan. Okeylah. Jadi sekali itulah sebagai sedikit tazkirah pada malam ini. Sorry lah tuan-tuan, malam ini dia smack down lebih sikit. Dia pasal dia mengantuk jadi macam tu. Bahaya kalau nak mengantuk ni, tuan-tuan. Jadi semoga Allah Ta'ala ampunkan dosa anak dan dosa kita semua.